maka rugilah kita. Kalau kita hanya belajar ilmu untuk selesai solat, saya dah pandai solat, selesai. Saya dah belajar zikir, maka kita berzikir. Saya dah pandai Quran, maka kita baca Quran. Apa yang kita bawa itu hanyalah pada amalan-amalan. Ibarat kita diberi kenderaan-kenderaan, tapi kita belum berjalan. Apakah solat itu? Ialah untuk menjalankan hatimu kepada keasyikan kepada Allah. Hatimu menjadi melihat kebesaran Tuhanmu. Hatimu menjadi perindu kepada Allah. Hatimu menjadi kemabukan kepada Allah. Itulah solat. Kalau kita tidak bawa ke situ, kenderaan itu ada tapi tak bawa ke situ, bermakna kita belum berjalan ke hakikat solat yang dikehendakinya. Apakah zikir yang kita terima itu? Kadang-kadang kita berzikir, oh kita mencari pahala, kita mencari surga. Kita tidak mencari sesuatu yang dikehendaki oleh Allah. Kita mencari sesuatu selain daripada Allah. Bagaimanakah kita sebagai hamba-Nya tidak mencari Dia? Zikir kita tidak mencarinya, tapi kita mencari sesuatu di sisinya, surganya, nikmatnya, upahnya dan sebagainya. Adakah ini adab kita yang benar dengan Tuhan kita yang pengasih dan penyayang, yang amat mencintai kita, yang amat merindui kita? Dan cinta Allah kepada kita tidak ada keterbatasan. Lautan luas sekalipun, luas langit sekalipun, tak apa boleh dibandingkan cinta Allah kepada kita. Kita wajib membalas cinta Allah. Jangan dihitung amal-amal kita. Jangan dihitung zikir-zikir kita. Jangan dihitung segala ibadah-ibadah kita. Yang kita hitung ialah sejauh mana hati kita tertenggelam dalam cinta kepada Allah. Sehingga tidak ada lagi sesuatu dalam hatiku, melainkan hanya padamu, ya Allah. Tidak ada lagi cintaku pada suamiku, pada anak-anakku. Semua ini adalah wasilah untuk aku mencapai cintamu. Aku tidak akan mengikat suamiku dalam hatiku. Aku tidak mengikat anakku dalam hatiku, tapi aku menjadikan mereka sebagai wasilah pintu untuk aku mendapat cintamu. Zulaikha, seorang wanita yang terkenal, hidupnya memburu cinta Nabi Yusuf AS. Memburu dan memburu sampai dia tersesa, sampai menjadi tua. Allah memberi kesedaran kepadanya bahawa Nabi Yusuf, keindahan itu adalah merupakan bayang kepada Allah. Maka dia dapat kesedaran, alangkah ruginya hidupku, kerana aku mengejar bayang-bayang. Kenapa aku tidak mengejar tuang umpunya bayang-bayang tersebut? Kenapa aku mengejar sesuatu yang tidak ada? Tetapi kenapa aku tidak mengejar yang pasti ada? Maka di situ dia menukar jiwanya, hatinya. Dia menjadikan tumpuannya kepada Allah. Ilahi anta maksudi waridaka matlubi. Dia mencari, mendalami, memburu cinta Tuhan. Dan Allah mencintainya. Dan Allah menerimanya. Sehingga bila Allah menerimanya, Allah menjadikan Nabi Yusuf pemburu kepadanya pula. Bukan lagi dia memburu Nabi Yusuf AS, tapi Nabi Yusuf memburunya. Begitulah kita sekarang. Kalau kita sampai hati kepada Allah, kalbu kita sudah tenggelam betul dalam ikatan kepada Allah, Allah akan jadikan kalbu-kalbu orang di sekeliling kita, dia akan bersama dengan kita. Malah yang sukar selama ini kita rasa sukar, impossible, mustahil dan sebagainya, tidak ada yang mustahil di sisi Allah. Allah boleh menukar orang yang benci menjadi sayang kepadamu, orang yang keras jadi lembut hatinya padamu,
Orang yang menghalangimu, dia akan membenarkan kamu. Terlalu mudah bagi Allah segala-galanya. Sebab tu, fokus penyelesaian hidup kita, kembalikan hati kita kepada Allah. Nanti Allah akan selesaikan segala permasalahan hidup kita. Kalau kita fokus pada penyelesaian, kita siapa untuk menyelesaikan masalah? Kerana yang datangkan masalah itu Allah, dan Allah boleh hilang. Kerana masalah itu memang Allah nak menguji kita. Menguji kita. Sejauh mana ketauhidan kita. Dan jangan kamu pergi untuk menyelesaikan anjing yang menyalak kepada kita. Anjing yang menggigit kaki kita. Pasti dia akan terus menggigit walaupun kita halau sekalipun. Carilah tuan anjing tersebut. Wahai tuan, anjing kamu menggigit saya. Dengan perintah tuan tadi, anjing itu akan lari. Kadang-kadang kita cuba menyelesaikan masalah hidup kita dengan cara yang salah. Maka justru itu, kita tak dapat penyelesaian.